Bang, bang nama siapa bang? Alang-alang. Ah, boleh panggil saya Fik bang. Fik ah? Ah, boleh Fik panggil Fik. Yang penyanyi Fik. Tu ke? Eh, bukan. Tiga saya malam tanpa bintang. Itu. Eh, bukan itu bang. Bukan. Oh, ingatkan itu. Saya rakyat Marhain biasa je bang. Sekejap eh, kena tengok kedai baju mana ada je. Apa yang berlaku tadi? Macam semacam saya tengok Marco tu pun macam takut-takut je. Apa? Tak apa, sebab tadi kita dia cakap dia ada nampak macam kereta Titan tau. Kereta Titan tu macam alung kawasan. Haa, alung kawasan. Abang sebut alung kawasan kuat terus eh. Betul-betul eh, tegas. Eh bang, sini bang. Abang kalau 3 bulan kat sini, abang boleh kena summon bang. Abang boleh kena summon, abang boleh kena pukul. Betul eh. Ah, ya bang. Betul. Okay, kita datang kedai sini. Selamat sikit. Ah, ni ada orang lain. Oh, ada orang lain. Boleh tahan kereta dia. Uish. Allah. Asal langgar? Tu, dia langgar sendiri ke ataupun itulah, saya tak langgar pun. Tadi Marco cerita juga pasal bunian-bunian kat sini. Kalau colour pink eh, saya saja sabar ambil colour putih lah. Baju yang dalam tu eh. Ya. Ah, tu hitam okey. Putih pun okey. Nampak okey. Oh, yang ni nampak okey eh. Boleh. Okay. Yang ni nampak menyerah sikit. Nak tanya kasut, abang nak pakai kasut macam mana? Nak pakai macam kasut ni, macam kasut saya ke, Vans, kasut-kasut jalan ni. Saya suka kasut. Nampak kasut kat bawah tu. Tu tunggu tengok. Kasut-kasut style-style macam itu. Oh, style gitu eh. Boleh-boleh. Style-style macam dia acah-acah macam brand mahal. Tapi bandel. Om kan tahu eh. Abang tak tahu bang. Ni bang, boleh bang? Bawah eh. Nampak kasut saya. Bang, abang faham ke taste saya tak bang? Saya suruh tengok bawah tadi, abang tengok. Abang, saya tunjuk kasut macam gitu. Abang bagi kasut-kasut yang style-style budak-budak hip-hop. Lepas tu budak apa, buat breakdance. Oi, saya mana buat macam tu? Saya dah tua bang. Oh, tak banyak sangat pilihan colour dia. Ada 11 ke? Banyaklah tu bang. Ingat 12? 12 pun banyak. Amboi bang. Bukan saya buat kedai ni bang. Oh ya ke? Taklah saya sajalah cakap seseorang mana tahu owner dia kan. Keluar dia dengar ke? Kau dia tambah stok ke? Okey lah kan? Kasut macam ini okey kot kalau ni. Dia macam pelik sikit taste saya ni. Sebab saya dah cakap lah, saya memang pelik sikit. Tapi rasanya kasut macam ni okey kot. Cantik lah, nampak macam royal-royal sikit kan. Okey je tu bagi saya lah. Kau nak sedap hati saya kan? Saya tahu. Aduh abang cakap sini bang. Saya tahu. Fit dah okey, kita pergi barber nak? Barber? Ya yeah, bang. Rambut saya tak cantik bang. Rambut saya ni okey ni. Taklah, mana tahu abang nak modify lagi ya. Boleh lah, sebab abang ajak saya ikut je lah kan. Okey, boleh. Sekejap. Kena tanya ni dulu. Dia gunting rambut? Ya yeah, bang. Oh ada ni lah, ada aneh gunting rambut? Eh tak, dia ada aneh, ada akak. Oh, asal bila cakap akak tu nampak macam excited bang. Eh, mesti bang. Siapa tak seronok bang? Abang punya suara tu bertukar tu. Saya boleh dapat rasa kat sini. Abang memang baru datang negara hari ni eh? Semalam sampai. Semalam sampai. Semalam sampai kejap. Lepas tu ada settlekan JPJ punya hal jap. IC pun tak buat. IC tak buat lagi. Ya Allah bang. Sebab abang tahu tak semalam saya punya apa kapal terbang tu dia sampai pukul 4 pagi. Ya Allah, patutlah. Sebab saya daripada England. Okey faham. Okey je bang. Ada orang dah bagi tahu dah tempat dia. Oh, dah bagi tahu dah. Okey. Abang motor ada tak bang? Motor pun tak ada abang. Saya ada tu je lah. Kereta yang negara ni bagi. Lepas sampai. Sebab kalau abang nak motor boleh nak bagi sebiji. Saya ada motor sebiji. Allah. Bang, biar betul bang. Motor bang? Sebiji bang. Abang nak bagi? Ya biar betul. Eh betul lah bang. Ingat saya muka menipu ke bang? Tak, saya biar betul tu terkejut. Yelah. Sebab saya ingat kan susah dapat motor. Eh tak bang, motor tu tak silap saya RM250,000 bang. Sebab semalam kan saya tunggu tepi jalan ada motor tu dia berhenti kan. Lepas tu dia belah macam tu. Saya nak suruh bawa pergi JPJ. Tadi Ahmad tanya pasal JPJ kan. Sama cerita. JPJ semalam tu JPJ. Saya buat lesen. Buat lesen. Saya ingat dah buat hari ni. Dia paksa jugalah dia kata, kau Remy buat lesen. Garang juga lah inspektor tu. Yang jaga tu. Memanglah bang. Boleh tahan lah. Kalau diorang tak garang, orang pijak kepala diorang bang. Tapi dia punya garang tu macam lebih pula garang dia. Takut saya. Tak apa-apa, sekejap kita pergi ambil motor saya sekejap. Abang nama apa? Saya tak tanya lagi bang.
Ah, tadi saya sebut nama saya Remy. Abang tahu tak Remy Sahak yang pelakon tu? Ha? Ah, bukan saya. Saya Remy Yaakob. Bukan abang eh. Ha, Remy Yaakob. Okey, faham. Y A A K U to the B. Ha. Wow. Okey, faham. Ya Allah. Oi. Eh, apa langgar ni? Aduh, video apa? Astagfirullahalazim. Apa jadi bang? Eh, mana pergi? Oh, abang ni dah diculik. Ah, ya bang. Saya panggil abang pun tak dengar ke? Ah, tak dengar lah. Saya cakap macam bertepuk sebelah tangan tadi. Eh, abang makan lagi bang. Sekejap, saya nak makan jap. Ah, itulah. Saya perut dah kosong sikit dah ni. Sikit lagi dah kosong. Abang perut jangan bagi kosong bang. Nanti sakit perut bang. Ah, tak apa. Itu kejadian sakit perut tu. Ah, itu memang tadi dah jadi dah. Abang phone semua ada eh? Ah, ada. Semalam ada abang, seorang abang bisu tu, dia belanja. Abang bisu. Ah, dia tak bagi tahu nama dia. Oh, dia pergi macam tu je. Saya macam rasa bersalah lah pula kan. Lepas dia bagi phone, okay. Lepas tu dia bagi duit sikit. Kan. Sekejap bang, saya kena makan sekejap. Dah. Boleh. Orang tak makan. Hey, siapa yang sambil lalu bagi RM100,000 eh? Ketua, ada orang bagi RM1,000. Dia ingat saya ni drive through duit ke apa? Abang ni kot. Eh bang, bagi RM1,000 bang. Tak bersuara apa, terima kasih bang. Bang kakak tua ke apa? Burung kakak tua. Ha. Terima kasih. Tak nak naik motor-motor berasap ni. Kau meletup bang. Ha. Eh tak, dia tak boleh meletup. Saya tadi pergi hospital. Oh, dia memang macam dah macam geram lah dengan saya. Kenapa dia geram bang? Tak adalah, saya saja je ajak borak. Dia tak nak borak, dia nak rawat cepat-cepat. Ah, memang abang, diorang ada hal lain sekali bang. Oh ya ke, saya nak jugalah kenal-kenal baru sampai kan. Mana tahu saya ni akan jadi pelanggan tetap. Macam tadi diorang. Kan, abang pergi pantai tu kan. Nampak orang ramai abang bersembang-sembang kat situ. Oh, semalam saya dah sembang lah. Lepas tu sampai abang dapat pikat seorang ke? Oh, okey kat tu. Ada semalam, tapi biasa lah. Dunia ni macam tu lah, kadang-kadang orang sailang. Oh, malam saya dah kalah hampir sikit lagi lah. Lepas tu ada 2-3 orang ke kata. Abang nak try Saila awet orang ni bang? Eh, tak, betul lah betul. Dia kata dia pun single. Dah elok cantik lah. Bang, macam biasa. Kasih rambut dengan colour sekali. Okay. Eh bang, jangan colour bang. Saya ada pegangan bang. Ada pegangan. Pegangan saya kuat lagi. Parah mak saya nanti yang kat kampung. Terkejut dia. Ha. Saya tunggu luar abang Remy. Ha. Abang Baba. Abang Baba nak panggil apa ni bang? Vince. Vince? Macam ni je bang? V-I-N-S. V-I-N-S? V-I-N-S. Vince eh? Yang penyanyi tu ke? Yang tu V-I-N-C-E. Tu, mengapa harus cinta? Yang tu? Perlu ada yang... Itu lain. Oh, sebab suara macam tu eh? Weh, lain. Weh, abang concak-concak macam sedap je bang. Bagilah saya sikit. Saya baru, saya datang ni lapar kat ni. Macam best ya abang makan tu. Eh, sedap abang makan buat. Dengar. Ha? Oh, saya telinga sensitif. Oh, ha. Tu. Kata ya. Eh, tak apalah bang. Kita abang share lah sikit. Abang makan bang. Macam sedap ke. Tom yum. Tom yum bang. Ada kedai Thai ke kat sini? Tadi kan bang. Okey dah. Bang semua okey, betul punya jaga hati saya bang eh. Saya betul-betul tak, lah. Bang. Kadang-kadang tertanya juga saya. Apa abang cakap macam tu? Saya ikhlas hati cakap kat abang. Thank you bang, datang lagi. Terima kasih. Okay. Terima kasih bang. Good job bang, good job. Okay. Thank you. Handsome bang. Terima kasih bang. So, Remy nak ke mana ni? Nak pergi mana pula? Oh, saya tak ke mana rasanya kot. Rasanya saya nak kena balik rumah kot. Oh, nak balik kampung ah? Ha, nak balik kampung ah. Rasanya sudah sampai di sini sajalah. Untuk saya punya pengembaraan hari ni. Tak berehat lah, penat lah, nak gunting rambut semua ni. Badan-badan dah macam berkatal-katal ni. Nak kena mandi ni. Betul. Ha, jadi abang hantar lah mana-mana. Hantar tempat-tempat saya... yang bila saya masuk, saya rasa boleh duduk situ tenang.